Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Hadi Azra binti Asrul Iswan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nur Khadijah Zara binti Muhammad Faizan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nur Syazrina binti Yazid. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nurul Fatihah Najihah binti Jaafar. Jadi, kumpulan kami akan membentangkan tentang strategi penyampaian perkhidmatan dengan berkesan. Jadi, uh, syarikat yang kami pilih ialah uh, Hop On Hop Off, uh, Kuala Lumpur dari syarikat Elang Wah Setia Hybrid. Baiklah, kita akan pergi kepada pengenalan. Apa itu perkhidmatan himat pelanggan? Baiklah, perkhidmatan himat pelanggan ini bermaksud ialah keupayaan dan komitmen sesebuah organisasi untuk memenuhi keperluan serta kehendak pelanggan dengan memberikan sokongan, bantuan dan maklumat yang berkaitan. Jadi secara ringkasnya, perkhidmatan lima -perkhidmat pelanggan ini dia bukan sekadar menjual barang, produk, perkhidmatan tapi dia juga memberi sokongan, bantuan kepada pelanggan jika pelanggan ada masalah ke ataupun masalah pada produk ataupun perkhidmatan yang kita berikan ataupun um, kita sebagai khidmat pelanggan memberikan maklumat yang patut diberikan kepada pelanggan apa yang pelanggan perlu tahu tentang perkhidmatan ataupun produk kita So maklumat-maklumat yang penting Kita sebagai uh, himat pelanggan ni Kena sampaikan kepada mereka Supaya mereka tahu Jadi dalam industri pelancongan Ia merangkumi layanan semasa sebelum Semasa dan selepas pembelian Bagi memastikan kepuasan Serta pengalaman yang positif Jadi dengan layanan ni Layanan sebelum, semasa dan selepas ni layanan-layanan ni yang khidmat pelanggan berikan, dia akan menentukan sama ada pelanggan ni rasa puas hati tak dia rasa gembira tak dengan apa yang kita tawarkan, apa yang kita berikan dan uh, dia orang rasa gembira tak dengan pengalaman mereka sepanjang mereka menggunakan uh, produk kita ataupun perkhidmatan kita terdapat uh, elemen penting dalam perkhidmatan pelanggan ni antaranya sikap yang mesra pengetahuan produk yang tinggi, kecekapan dan kemahiran komunikasi yang sangat bagus. Jadi semua ni, semua yang saya sebutkan ni ialah memainkan peranan besar untuk membina kesetiaan pelanggan dan meningkatkan reputasi perniagaan. Jadi elemen-elemen yang saya sebutkan tadi tadi adalah sangat penting dalam perkhidmatan khidmat pelanggan. Sebab kalau kita tak ada elemen-elemen penting yang saya sebutkan tadi, kita tak akan dapat bina kesetiaan pelanggan. Kita tak akan dapat berikan pengalaman positif kepada pelanggan. Contohnya kalau kita tak ada komunikasi yang baik dengan pelanggan, kita tak akan dapat faham apa yang pelanggan nak. Dan pelanggan pun tak akan dapat apa yang mereka nak, apa keperluan mereka dan kehendak mereka sebab kita tak ada komunikasi yang baik dengan orang. Jadi secara keseluruhannya, perkhidmatan pelanggan yang berkualiti bukan sahaja dapat buat pelanggan rasa dihargai tapi dia juga menjadikan organisasi, organisasi sebuah, sebuah organisasi dipercayai dan berjaya disebabkan kita ada elemen-elemen uh, penting yang perlu diterapkan dalam uh, khidmat pelanggan dan ia akan dapat memberi impak kepada bukan sahaja pada diri kita tapi organisasi kita organisasi kita akan uh, berkembang maju akan berjaya dan dipercayai oleh khalayak ramai sebab apa yang kita tawarkan ni adalah apa yang kita tawarkan ni berjaya dapat uh, menarik perhatian pelanggan dan mendapat kesetiaan pelanggan dan juga kepercayaan mereka Assalamualaikum dan salam sejahtera, nama saya Nurul Fatihah Binti Jaafar Dan saya akan terangkan tentang polisi syarikat ini Ini ialah satu set peraturan, prosedur ataupun panduan yang telah ditetapkan oleh sesebuah organisasi Untuk memastikan pekerja mematuhi matlamat yang telah uh, ditetapkan oleh syarikat okay, Selain itu, dia juga berfungsi sebagai panduan bagi menentukan piawan dan juga kelakuan yang diharapkan oleh syarikat terhadap pekerja. Misalnya seperti kelancaran operasi, aa, sifat yang baik, aa, datang kerja awal dan juga lain-lain. Jadi antara polisi yang terdapat di dalam aa, syarikat ini ialah dasar tiket, dasar penentuan harga, dasar penempahan, dasar pembatalan, dasar pemulangan, dasar penghantaran dan juga dasar awal. Jadi saya akan menerangkan tentang aa, beberapa dasar oleh syarikat tersebut Misalnya seperti dasar tiket Jadi aa, tiket yang digunakan bagi perkhidmatan hop on hop off Dalam tempoh 24 jam dan 48 jam dari masa dan tarikh yang dinyatakan di tiket Jadi penumpang boleh menggunakan tiket tersebut Ataupun tiket tersebut akan aa, valid ataupun sah Uh, dalam tempoh 24 jam dan 48 jam Dari masa dan tarikh yang dinyatakan di tiket tersebut Selain itu, tiket juga kekal sebagai harta syarikat Dan mesti tersedia uh, bagi pemeriksaan oleh pemandu Atau kakitangan syarikat jika diminta Jadi tiket ini tak boleh dipindah bilik okay, Jadi uh, penumpang yang menggunakan perkhidmatan ini Perlu uh, memberikan tiket Uh, untuk pemeriksaan kepada uh, Pemandu atau pekerja tangan Jika diminta Jadi syarikat atau pekerja mempunyai hak Untuk melakukan tangkapan awam Jika terdapat yang melanggar undang-undang Yang telah ditetapkan oleh negara Seterusnya ialah Dasar penentuan harga Jadi harga dan tambang Di laman web adalah sah Pada masa anda melihatnya Laman web boleh menukar harga Dan uh, Tambang tanpa mengeluarkan notis harga dan tambang termasuk uh, bayaran tambahan seperti uh, cukai perkhidmatan. Jadi sebarang pertukaran mata wang uh, takluk kepada kad pengecas bank dan bukan tanggungjawab lama web. Uh, jadi uh, misalnya pelancong antarabangsa yang melakukan penukaran mata wang uh, penukaran mata wang untuk menggunakan perkhidmatan di uh, hop on hop off ah uh, pendita akan tertaluk kepada ah uh, kad cas bank ah uh, kad cas bank pengecas ni uh, misalnya seperti kad uh, debit kad kredit dan sebagainya jadi alam ini tak Takkan bertanggungjawab uh, terhadap pertukaran mata wang tersebut maksudnya pengecas ni dia uh, berkaitan dengan jumlah ataupun uh, perkara yang anda tempah jadi uh, segala pengecas ataupun uh, pembayaran yang dikenakan adalah bergantung kepada apa yang tersenarai di dalam tempahan anda. Baiklah untuk uh, dasar awal ialah waktu operasi adalah pada setiap hari iaitu dari pukul 9 uh, pagi sehingga pukul 6 petang. Okay. bagi perhentian pula anda boleh turun di mana-mana 26 perhentian dan meneroka aa, atau naik semula melalui perhentian terdekat untuk meneruskan perjalanan anda seterusnya tambang dewasa aa, adalah RM140 dan bagi kanak-kanak berumur 6 hingga 15 tahun ialah RM65 dan kanak-kanak di bawah umur 6 tahun adalah percuma Okay, jadi tiket boleh dibeli di mana-mana 26 perhentian Anda boleh menembus tiket secara atas talian Dengan mata penembusan khas Dari Bukit Bintang Bus Stop Saya akan membentangkan tentang Etika kerja yang diamalkan di KL Bus Hop On dan Hop Off Pertama kita akan melihat daripada Aspek pembimbingan pelanggan Iaitu Ia mempunyai tiga poin Iaitu Professionalism Memberikan maklumat yang jelas dan juga mengutamakan penumpang yang istimewa. Okey, kita akan melihat pada poin pertama iaitu professionalism. Perkara ini boleh dimaksudkan dengan kaki tangan di bas hubung, perlu bersikap profesional dan mesra apabila berinteraksi dengan penumpang bagi membina reput reputasi yang baik untuk syarikat. Yang kedua ialah memberikan maklumat yang jelas kepada penumpang di mana kaki tangan di bas hubung uh, perlu memberikan maklumat yang jelas penuh kepada pelanggan yang berkenaan dengan laluan, waktu operasi, harga tiket serta perhentian di setiap di laluan-laluan tersebut. Air sekali ialah mengutamakan penumpang istimewa di mana kaki tangan di bas Soho perlulah memberi bantuan kepada penumpang-penumpang tersebut supaya mereka berasa selesa dan juga selamat apabila menaiki bas tersebut. Bas uh, penumpang-penumpang ini uh, termasuk warga emas, kanak-kanak, uh, wanita yang mengandung ataupun mereka yang mempunyai kecacatan fizikal. Okey, kita akan pergi kepada aspek kedua pula iaitu aspek keselamatan dan juga keselesaan di mana uh, kakitangan di bas bubur perlu membuat pemeriksaan bas di mana uh, atau dikenali sebagai pemeriksaan keselamatan di mana uh, bas tersebut uh, mereka akan memeriksa uh, fungsi brake dan lampu sebelum setiap perjalanan bagi memastikan keselamatan bas dan penumpang sentiasa diutamakan. Akhir sekali ialah kaki tangan aa, juga perlu menjaga kebersihan di bas aa, tempat duduk dan juga kemudahan yang lain supaya penumpang dapat menerokai kumpul dengan selesa dan berpuas hati Kita akan melihat aspek yang ketiga iaitu aspek operasi dan juga pengurusan di mana poin pertama ialah mematuhi jadual operasi di mana kaki tangan tersebut perlu memastikan bas itu mengikut jadual operasi yang ditetapkan dan tiba di setiap perhentian pada waktu yang dijanjikan. Dengan jadual tersebut, ia dapat memastikan tiada sebarang isu yang berlaku semasa operasi dijalankan serta opera operasi tersebut berjalan dengan lancar. Okay. Poin terakhir ialah mengendalikan uh, aduan pelanggan. Kaki tangan tersebut Perlu mengendalikan aduan pelanggan secara cekap dan profesional Sebagai contoh, jika pelanggan atau penumpang memberikan aduan tentang kekotoran bas tersebut Kaki, kaki tangan perlulah mengendalikan dengan profesional dan mencuba sedaya, sedaya upaya untuk memuaskan hati pelanggan tersebut perkhidmatan yang ditawarkan iaitu bas ini dikenali sebagai bas dua tingkat hop on hop off okay. bas HOHO -ho ni merupakan uh, bas pengangkutan yang ikonik di Kuala Lumpur dan ia uh, direka untuk memudahkan pelancong yang datang uh, untuk menjelajahi bandar di Kuala Lumpur lebih santai dan lebih fleksibel. Okay. Yang kedua iaitu menjelajah pelbagai destinasi di Kuala Lumpur secara fleksibel. Okey. Permatan ini membolehkan pelancong menikmati perjalanan yang fleksibel kerana mereka boleh turun dan naik semula di mana-mana hentian yang disediakan sambil menerokai pelbagai tarikan utama di sekitar bandar. Okey iaitu lawatan siang 9 pagi hingga 6 petang iaitu pagi lawatan siang ni pelancong berpeluang melihat suasana bandar yang sibuk serta mengambil bandar di mecu tanda terkenal di seperti Menara KL, Dataran Merdeka, KLCC dan lain-lain. Untuk lawatan malam pada pukul 8 malam sahaja dan lawatan malam ni dia memberikan pengalaman yang lebih menarik kepada pelancong sebab dia dapat menikmati keindahan cahaya lampu-lampu bandar tu kat Kuala Lumpur yang memukau pada waktu malam. Tiket sah mengikut tempoh iaitu tiket ni yang ditawarkan dia ada tempoh tertentu Seperti 24 jam, 48 jam Untuk memberi kepada pelancong aa, Merancang perjalanan sendiri Mengikut keselesaan, keselesaan sendiri Tingkat 2 yang menawarkan pemandangan 360 darjah Untuk pengalaman yang lebih menarik Di mana aa, tingkat 2 bas ni Dia direka secara terbuka Untuk pemandangan 360 darjah ni yang membolehkan pelancong menikmati panorama bandar dengan lebih jelas dan lebih mendalam. Okey, kita pergi ke kelebihan perkhidmatan dalam mengekalkan pelanggan. Yang pertama, jadual konsisten dan tepat masa iaitu perkhidmatan ni yang menepati jadual yang disediakan dan beroperasi dengan konsisten yang menjadikan pelanggan lebih yakin serta tidak perlu menunggu lebih lama di intian kedua, perjalanan selesa iaitu bas ini menyediakan tempat duduk yang luas dan berhawa dingin menjadikan perjalanan ini lebih selesa walaupun dalam cuaca panas di bandar Kuala Lumpur. Ketiga, penerangan audio pelbagai bahasa. Okay, sistem audio pelbagai bahasa ini disediakan untuk membantu pelancong antarabahasa untuk memahami maklumat-maklumat tempat-tempat yang dilalui sepanjang perjalanan. Dan keempat, terdapat pelbagai pilihan tiket Dan harga berpatutan Iaitu pelanggan boleh memilih jenis tiket Mengikut bajet dan tempoh lawatan tu Sama ada tiket uh, day trip Ataupun dua hari Dengan harga yang sangat berpatutan Dan dia ada uh, letakkan harga-harga Ada untuk turis Ada untuk Malaysian punya Ada untuk uh, student punya Kanak-kanak punya Dan... Meluaslah pelbagai penyertikan Kelima, keselamatan terjamin Dengan keselamatan penumpang menjadi keutamaan Yang menjadi keutamaan ni Dia buat um, pas tu dia akan check Selanggaru dengan baik ke tak Dan uh, pemandu bas berpengalaman Profesional okay, Bagi memastikan pelanggan Ataupun perjalanan ni berjalan dengan lancar. Terakhir iaitu Mesra OKU. Bas ini turut dilengkapi dengan kemudahan untuk individu yang kurang upaya seperti laluan khas dan ruang kerusi roda untuk memastikan semua golongan dapat menikmati perjalanan dengan selesa. Seterusnya, saya akan menerangkan tentang aspek service gate. Service gate ialah persekitaran fizikal Aa, di mana perkhidmatan berlaku. Ianya bertujuan untuk menganalisis, mengenal pasti kesan persekitaran yang baik terhadap industri berasaskan perkhidmatan. Aa, ia juga berfungsi aa, sebagai aa, satu keperluan untuk meningkatkan hubungan dengan pelanggan. Okey, syarikat ini mengamalkan beberapa aspek servis sikit. Aa, misalnya seperti aa, susun atur, kefungsian ruang, tanda dan juga simbol. Dan keadaan persekitaran okay, Pertama ialah susun atur Jadi um, organisasi ini mengamalkan um, aspek service kit seperti uh, susun atur Jadi susun atur yang diaplikasikan ialah uh, Susun atur tempat duduk penumpang yang uh, tidak terlalu rapat dan juga selesa Jadi susunan tempat duduk um, di dalam bas ini mempunyai susunan yang menarik. Mereka bentuk tempat duduk yang selesa dan juga um, memudahkan penumpang. Misalnya seperti uh, terdapat ruang berdiri berdekatan dengan pintu keluar untuk memudahkan uh, penumpang yang ingin turun. Seterusnya ialah tanda dan juga simbol. Jadi um, syarikat ini uh, mempunyai papan tanda pada setiap perhentian hoho -ho, uh, bagi Aa, memberikan isyarat ataupun panduan kepada aa, penumpang aa, mengenai perkhidmatan bas ini. Di dalam bas pula terdapat aa, logo syarikat, simbol seperti larangan merokok aa, dan makan dan minum dalam bas, aa, ataupun aa, simbol aa, OKU atau orang kelainan upaya. Okay, tanda atau simbol ni bertujuan sebagai label aa, untuk Um, nama syarikat, penunjuk arah, panduan dan juga peraturan. Seterusnya ialah keadaan persekitaran. Jadi syarikat ini mengamalkan keadaan persekitaran yang kondusif dan juga selesa kepada penumpang. Misalnya, uh, seperti uh, persekitaran yang bersih dan juga uh, tiada bau-bauan yang uh, busuk ataupun tidak menyelesaikan. Okey. Uh, selain itu, penggunaan warna bas yang menarik dan menyelerap dapat memudahkan uh, penumpang untuk mengesan uh, bas tersebut. Selain itu, bas ini juga mempunyai pencahayaan yang baik, misalnya macam tingkap yang besar uh, dan pilihan warna yang menjadikan ruang dalaman uh, bas tu lebih luas. Di samping itu, uh, komentar yang diberikan sepanjang lawatan uh, pada uh, setiap perhentian tarikan pelancongan dapat menarik minat orang ramai misalnya seperti uh, pelancongan uh, pelancong antarabangsa uh, selain itu uh, syarikat ini juga menyediakan uh, headset uh, penterjemahan untuk pelancong antarabangsa uh, memahami komentar yang diberikan uh, oleh uh, bas ini Lain itu terdapat beberapa bas poho yang memainkan muzik latar belakang yang sesuai jadi papan tanda bas OHO ini aa, mengandungi maklumat-maklumat seperti aa, logo syarikat, nombor, aa, nombor destinasi perhentian, peta grafik mengenai laluan perjalanan aa, dan juga tarikan berdekatan, uh, simbol bas dan juga QR code. Seterusnya kita akan pergi kepada elemen penting servis kes di organisasi Hope on Hope iaitu Bas Hope. Antara antara elemen penting break di organisasi Basuho Yang pertama dari segi kemudahan luaran Jadi organisasi Help and Hope ni Dia mempunyai kios tiket di beberapa lokasi utama Contohnya macam dekat Sungai Wang, Sungai Wang Plaza dan KLCC uh, tujuan tujuan dan fungsi kios tiket ni dibina untuk memudahkan pelanggan ataupun pelancong untuk membeli tiket dengan secara mudah dan cepat. Jadi elemen penting yang kedua ialah reka bentuk luaran bas yang sangat unik. Kenapa dia unik? Sebab uh, bas Soho ni kita, macam kita tahu dia ialah bas tingkat tapi atas dia uh, ialah open top bas iaitu terbuka untuk uh, memberikan pengalaman yang lebih lagi kepada pelanggan untuk melihat suasana dekat Kuala Lumpur ni secara 360 darjah. So kita Uh, boleh tengok lah ataupun Tempat-tempat uh, yang menarik yang ada Dekat Kuala Lumpur tu secara panorama Jadi kita dapat Tingkatkanlah pengalaman yang positif Kepada pelanggan jadi so, orang boleh tengok uh, uh, Keindahan Dekat Kuala Lumpur ni Secara yang sangat seronok Next elemen penting Yang ketiga Iaitu uh, um, Organisasi mereka ni juga menyediakan Bahan penumasi seperti brochure brochure yang uh, mereka uh, sediakan ni sangat lengkap dengan info destinasi lalu perjalanan mereka dan waktu operasi uh, bila mereka start uh, beroperasi dan bila mereka tutup beroperasi jadi ia sangat membantu kepada pelancong untuk merancang perjalanan mereka sama ada diorang nak Uh, pergi pada pukul berapa ke nak pergi naik bas soho pada waktu malam ataupun siang jadi dekat dalam brosur tu uh, lengkap dengan semua maklumat jadi seterusnya elemen penting yang keempat iaitu reka bentuk dalaman uh, reka bentuk dalaman pada bas soho ni dia sangat menekankan keselamatan dan keselesaan Contohnya dekat dalam bas basuh ni, dia menyediakan uh, ruang khas untuk orang-orang kiri. Jadi orang-orang kiri juga Dapat merasai pengalaman untuk menaiki Basuhoni sebab dia Menyediakan tempat untuk orang-orang juga Selain itu uh, Basuhoni juga menyediakan tempat untuk uh, Letak kos roda Jadi uh, selalunya orang-orang KU ni Ada yang menggunakan kos roda kan dekat, Jadi dekat dalam Basuhoni Ada menyediakan tempat untuk uh, Letak kos roda tu Supaya tidak mengganggu laluan-laluan untuk pelancong lain ke untuk uh, untuk pelancong itu sendiri ke jadi dia tidak uh, mengganggu sebabkan mempunyai tempat khas untuk meletakkan prosedur tersebut tingkat bus ni masih kita tahu macam yang saya cakap uh, tadi bus ni mempunyai open top bus iaitu tingkat atas yang tidak mempunyai cermin yang terbuka jadi uh, dekat bahagian situ terdapat uh, pakai keselamatan supaya untuk menjaga keselamatan para pelancong ni agar tidak terjatuh ke, tidak tercedera ataupun berlaku apa-apa kemalangan. Jadi pagar pagar tu diletakkan di sekeliling bahagian yang tidak mempunyai bumbung iaitu bahagian atas yang dipanggil open top bus supaya kita dapat menjaminlah keselamatan para pelancong jadi para pelancong pun tidak merasa ragu-ragu ataupun risau untuk menaiki bas ini sebab dia mempunyai pagar keselamatan yang akan menjamin keselamatan mereka. Seterusnya, elemen penting yang kelima iaitu kemudahan dalam membas. Kemudahan dalam membas pohon ni sangat lengkap dipenuhi dengan pelbagai kemudahan untuk untuk para pelancong seperti penghawa dingin, tempat pengecas telefon, aa, yang pembesar suara aa, untuk semasa komentar diberikan. Jadi, aa, pembesar suara ni disediakan di bawah, bahagian bawah dan juga atas. Jadi para, para pelancong yang berada di atas juga dapat mendengar komentar yang diberikan oleh para staf yang ber, uh, yang ditugaskan untuk memberi komentar. Di akhir sekali untuk elemen penting surface scape di Basoho ni adalah lama sesawang. Lama sesawang ni sangat penting untuk uh, para, para pelancong untuk um, menjadi rujukan. Jadi uh, Basoho ni mempunyai laman sesawang utama iaitu myhopeonhopeof.com. Jadi dalam Sesawang ni ditubuhkan bertujuan untuk memudahkan pelancong untuk menempah tiket dan mendapatkan maklumat tentang laluan serta destinasi laluan. Selain boleh dapatkan maklumat dekat brosur Dekat lama, laman lama sesawang lama bahasa juga kita boleh dapatkan maklumat Kita akan melihat kepada penggunaan teknologi dalam penyampaian perkhidmatan kepada pelanggan Dalam topik ini, dia ada 4 poin Poin pertama, adalah sistem audio pelbagai bahasa berasaskan AI di mana fungsi sistem audio tersebut dapat memberikan maklumat yang berkenaan dengan tarikan di Kuala Lumpur dalam pelbagai bahasa menggunakan kecerdasan buatan atau dikenali sebagai, sebagai AI supaya pelancong asing dapat memahami dengan jelas dan dapat mengetahui tentang tempat tarikan tersebut dengan lebih lanjut. Poin kedua ialah Wi-Fi 4G ataupun 5G yang berkelajuan tinggi. Wi-Fi boleh dimaksudkan dengan teknologi jaringan near-cable yang membolehkan gadget seperti telefon bimbit atau komputer riba berhubungan berhubung dengan internet dan bertukar data menggunakan gelombang radio. Dengan kemudahan Wi-Fi ini, ia dapat membolehkan penumpang kekal dalam talian dan mengakseskan maklumat dengan dengan mengakseskan maklumat semasa dalam perjalanan. Poin ketiga ialah pencahayaan ambient. Pencahayaan ambient ini boleh dimaksudkan dengan pencahayaan umum yang memberikan cahaya asas kepada keseluruhan ruang serta membolehkan keterlihatan dan keselamatan. Fungsi pencahayaan ini adalah untuk memberikan cahaya yang cukup untuk pergerakan dan menjadikan selamat untuk berada dalam suatu tempat tanpa silau yang uh, terlalu kuat atau keterlebihan. Dalam konteks perkhidmatan bas ini, ia dapat mencipta suasana yang lebih selesa dan juga menarik dalam bas tersebut. Poin yang terakhir iaitu tempat duduk ekonomi. Ekonomi boleh dimaksudkan dengan sains yang mengkaji hubungan antara manusia dan elemen lain yang melibatkan pemahaman tentang kemampuan dan batasan fizikal. Sahaja tersebut digunakan untuk mereka bentuk alat yang mengurangkan tekanan fizikal serta mengelakkan risiko kesihatan. Dalam konteks perkhidmatan bas ini, tujuan tempat duduk ekonomi uh, tersebut dapat menyediakan tempat duduk yang lebih selesa untuk pengalaman perjalanan, yang lebih baik. Akhir sekali, saya akan membentangkan tentang cadangan penambahbaikan perkhidmatan yang ditawarkan. Walaupun pihak atasan telah melakukan yang terbaik untuk menambah Baik lagi dalam mencagihkan penggunaan teknologi bas huko, uh, bas tersebut memerlukan cadangan lagi bagi meningkatkan uh, perkhidmatan dengan lebih baik. Di dalam topik ini ada 3 cadangan. Cadangan pertama ialah sistem aduan dan maklum balas digital. Pihak pengurusan boleh memperkenalkan sistem aduan dan maklum balas digital yang lebih mudah diakses oleh penumpang serta meningkatkan kualiti perkhidmatan. Sebagai contoh, Setiap bas akan disediakan dengan kod QR yang dipamerkan di belakang uh, tempat duduk supaya uh, apabila uh, penumpang tiba di dis, uh, destinasi mereka, mereka boleh meninggalkan aduan ataupun cadangan ataupun menilai uh, tah, tahap kepuasan mereka terhadap perkhidmatan yang diterima. Cadangan kedua ialah skrin interaktif dan juga peta digital. Pihak pengurusan juga boleh memasang skrin interaktif yang boleh menunjukkan maklumat semasa yang berkenaan dengan hentian seterusnya jarak ke destinasi tersebut serta maklumat ringkas tentang tarikan pelancongan di sekitar kawasan tersebut dan juga peta di, uh, digital di mana ia boleh disepadukan dengan sistem G, uh, GPS dan aplikasi mudah alih yang membolehkan penumpang um, merancang perjalanan mereka dengan lebih efisien. Kemudahan ini, kemudahan-kemudahan tersebut dapat membantu pelancong, tempatan dan antarabangsa memahami laluan dengan lebih mudah serta meningkatkan pengalaman perjalanan yang moden dan juga interaktif. Kalangan terakhir ialah kempen kesedaran hijau di mana pihak pengurusan boleh melaksanakan kempen kesedaran hijau dalam kalangan penumpang dan juga kaki tangan. Kempen ini boleh dijalankan melalui poster ataupun pengumuman dalam bas yang dapat menggalakkan pelancong untuk menjaga kebersihan dan mengurangkan penggunaan plastik serta membuang sampah di tempat yang disediakan. Melalui kempen ini, pelancong dapat menikmati perjalanan yang menurunkan sambil dididik untuk menghargai dan memelihara alam sekitar secara keseluruhannya perkhidmatan bas hop on hop off ni adalah salah satu pengangkutan pelancongan yang komprehensif, teratur dan berfokus kepada pengalaman pelancongan yang selesa, teratur, selamat melalui penerapan etika kerja yang baik, pengusun operasi yang cekap, polisi syarikat yang jelas, susun atur ruang, ada serta perkhidmatan yang kondusif turut melengkapi kualiti pematang yang diberikan. Dengan gabungan semua elemen ni, basuhu ni mampu mengekalkan kepercayaan pelanggan dan terus menjadi pilihan utama sektor pelancongan.